Video kali ini akan memaparkan dua kisah yang melibatkan kehilangan seorang wira dan wirawati negara yang terkorban sewaktu mengemudi pesawat Pilatus PC-7. Kedua-dua kejadian ini berlaku di sebuah negeri yang terletak di utara tanah air. Terima kasih atas sokongan anda kepada channel Detektif Minah dan selamat menonton. Kisah 1. Pada pagi 25 Mac 2010, ratusan orang yang terdiri daripada pelajar-pelajar Universiti Utara Malaysia UUM, ibu bapa dan orang ramai berkumpul di Stadium UUM untuk menghadiri majlis perasmian Expo Convocation UUM ke-23. Pelbagai acara menarik disusun sempena Expo ini, termasuklah acara kemuncak yang dinanti-nantikan oleh semua orang, iaitu pertunjukan akrobatik pesawat udara dari Kolej Tentera Udara Alor Setar Kedah. Pesawat yang dijadualkan mengambil bahagian dalam pertunjukan udara solo yang bakal berlangsung adalah jenis Pilatus PC-MK2 yang dipandu oleh Major Zulrihan bin Jusoh, seorang jurulatih penerbangan dari Kolej Tentera Udara Alor Setar. Tepat jam 10.03 pagi, pesawat Pilatus tersebut berlepas dari Kolej Tentera Udara Alor Setar menuju ke Sintok. Pesawat itu kemudian terbang melintasi Stadium UUM untuk memulakan acara pertunjukan. Orang ramai yang berada di situ mula menumpukan perhatian kepada pesawat yang melintas. Major Zulrihan seperti biasa melakukan rutin penerbangan untuk pertunjukan. Pada permulaan pertunjukan, gerakan-gerakan akrobatik yang ditunjukkan mendapat tepukan gemuruh penonton. Bagaimanapun, kira-kira jam 10.15 pagi, pertunjukan udara yang mengujakan orang ramai bertukar menjadi tragedi. Pesawat itu pada mulanya membuat dua pusingan penerbangan secara rendah dan sewaktu cuba membuat pusingan kali ketiga, pesawat itu melakukan pendakian menegak 90 darjah. Dan pada ketika itulah, pesawat malang tersebut gagal dikawal dan menjunam semula ke bawah sebelum terhempas di kawasan hutan bersebelahan Stadium UUM. Orang ramai yang berada di dalam stadium menjerit berikutan bunyi letupan yang kuat diikuti asap hitam apabila pesawat malang itu terhempas. Kira-kira 15 minit kemudian, jentera bomba yang dihubungi sampai ke tempat kejadian. Lokasi itu kemudian ditutup dan dijaga oleh pihak polis kerana orang ramai mula membanjiri kawasan nahas untuk melihat apa yang berlaku. Tidak lama kemudian, pihak berkuasa yang lain termasuk TUDM mula menjalankan operasi mengesan dan mengeluarkan mangsa. Pada mulanya, mayat mangsa tidak dapat dikesan dan ditemui walaupun dengan kehadiran berpuluh-puluh anggota penyelamat mencarinya. Semua anggota penyelamat merasa hairan dan aneh kerana gagal menemui mangsa, sedangkan kawasan pencarian hanya seluas lebih kurang 50 meter persegi. Mayat mangsa seolah-olah hilang dan gagal dikesan. Selepas kira-kira 40 minit, beberapa anggota penyelamat yang berpengalaman mencadangkan supaya diadakan majlis bacaan doa selamat di lokasi kejadian sebagai ikhtiar bagi membantu memudahkan mangsa ditemui. Anehnya, mayat mangsa kemudian ditemui sejurus selepas bacaan doa selamat selesai. Mayat itu ditemui bersebelahan sebatang pokok besar kira-kira 15 meter dari badan pesawat. Dan apa yang membingungkan, kawasan itu juga telah dilalui berpuluh-puluh anggota penyelamat sebelum ini. Mayat itu ditemui dalam keadaan sempurna di atas kerusi anjal dan masih terikat dengan tali pinggang keselamatan. Mangsa dipercayai maut akibat terhempas selepas melonjak keluar dari pesawat menggunakan kerusi anjal ketika pesawat menjunam. Mayat mangsa kemudian diterbangkan dengan helikopter TUDM dan dibawa ke Hospital Sultanah Bahiyah Alor Setar untuk bedah siasat. Ketika ditemui oleh wartawan, isteri arwah Major Zulrihan iaitu Wizana Abdul Ghani berkata, dia mendapati sikap dan kelakuan arwah agak berlainan selepas mereka pulang bercuti dari kampung. Arwah dilihat tidak banyak berbual dan sering termenung seolah-olah memikirkan sesuatu. Sebagai isteri yang prihatin, perubahan sikap arwah suaminya sedikit sebanyak menimbulkan persoalan dan keraguan dalam dirinya. Tetapi dia sentiasa berfikiran positif dan menganggap perubahan sikap itu hanya sementara. Mungkin disebabkan tekanan kerja atau masalah lain yang dia tidak tahu. Malah pada pagi kejadian, arwah suaminya memeluk dan mencium anak bongsu mereka bertalu-talu dan seperti sengaja melambat-lambatkan pergerakan menuju ke kereta, seolah-olah berat ingin keluar bertugas. Berita kematian suaminya diterima dengan reda dan dia berharap akan terus tabah mengharungi kehidupan yang mendatang bersama 3 orang lagi anaknya yang masih kecil. Kisah 2. Bermula pada tahun 1986, Tentera Udara Malaysia TUDM melakukan transformasi dalam perkhidmatan dan mula mengambil pelatih juruterbang wanita. Semua bakal pelatih juruterbang akan menjalani latihan di Kolej Tentera Udara Alor Setar. Leftenan Mai Elni Safrina Jalaluddin yang ketika itu berumur 23 tahun juga merupakan seorang pelatih juruterbang di sana. Dia yang merupakan anak kelima daripada 6 adik-beradik nekat menolak tawaran untuk menyambung pelajaran di Universiti Teknologi Malaysia kerana minatnya untuk menjadi juruterbang pesawat TUDM. Percaturannya ternyata berbaloi kerana dalam masa beberapa bulan sahaja lagi, dia akan menamatkan latihan dan bakal ditaliahkan sebagai juruterbang TUDM. Dia yang mengikuti latihan itu sejak tahun 2001 akan melakukan penerbangan solo yang merupakan antara sebahagian dari latihan penerbangan terakhirnya. Pada 12 Ogos 2003, dia sekali lagi dijadualkan untuk latihan penerbangan solo menggunakan pesawat 1 tempat duduk jenis Pilatus PC-7. Pesawat itu kemudian berlepas dari pengkalan TUDM Kepala Batas tepat jam 11.19 pagi. Leftenan Mai Elni mengendalikan pesawat tersebut dengan cekap dan tidak ada tanda-tanda masalah teknikal. Setelah hampir 1 jam di udara, pesawat itu kemudian dilihat terbang rendah dengan deruman enjin yang kuat sebelum menjunam ke kawasan kebun getah berhampiran lebuh raya Changlun, Sintok. Kejadian yang berlaku kira-kira jam 12.30 tengah hari menggemparkan penduduk kampung Lembah Keriang. Lokasi pesawat terhempas itu yang terletak di dalam kebun getah mulai penuh dengan orang ramai. Tidak lama kemudian, pihak polis dan pasukan penyiasatan khas TUDM tiba. Pesawat malang itu dijumpai terbenam sepenuhnya di dalam tanah kecuali bahagian ekor pesawat. 2 jentera pengorek terpaksa digunakan untuk mengorek tanah bagi mengeluarkan bangkai pesawat. Kerja-kerja menyelamat yang bermula jam 3 petang itu berakhir pada jam 7 petang apabila keseluruhan bangkai pesawat dapat dikeluarkan. Setelah itu, kerja-kerja mengeluarkan mayat mangsa dilakukan. Pasukan penyelamat pada mulanya mengalami kesukaran mengeluarkan mayat mangsa yang tersepit kerana kedudukan mayat itu yang terlekat di celah-celah pecahan enjin pesawat. Mereka akhirnya berjaya mengeluarkan mayat mangsa beberapa jam kemudian. Cebisan kulit kepala bersama segumpal rambut juga ditemui di lokasi kejadian dan kemudiannya disahkan sebagai milik mangsa. Allahyarham Leftenan Mai Elni juga dilaporkan sudah bertunang dengan seorang juruterbang TUDM pada Hari Raya Aidilfitri beberapa bulan sebelum tragedi malang itu menimpanya. Nahas ini juga adalah yang pertama membabitkan juruterbang wanita TUDM sejak pengambilan juruterbang wanita pada tahun 1986. Semoga roh Allahyarham Major Zulrihan bin Jusoh dan Allahyarhamah Leftenan Mai Elni Safrina Jalaluddin dicucuri rahmat dan ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah. Subscribe channel Detektif Minah untuk mengikuti kisah-kisah lain yang menarik selepas ini. Sekian, terima kasih.